Okay, so hari ni kita masuk sikit lah. Kita masuk berkaitan dengan Allah. Mana pula? Okay, kita masuk berkaitan dengan Christoph Rule. Right, so Christoph Rule ni masuk dalam chapter subtopik 13.3 eh. So I think this is a new one kepada awak lah. Right, and this is also quite important untuk awak faham dengan baik lah. Sebab tu saya ambil masa sikit pada hari ni untuk setengah jam je sebab ada yang di kalangan korang yang hari tu exam kan. Jadi saya risau korang ketinggalan saat benda yang ni berkaitan Christoph Rule ni. Sebab Christoph Rule ni is quite, for me is quite important lah. And basically kita akan selalu tanya awak lah dalam exam. Eh? So alright. So Christoph Rule, there is a way in which a resistor can be connected to that the circuit form cannot be reduced into a single equivalent resistor. So sebelum ni kalau kita buat kalau kita tengok kepada yang sebelum ni punya slide, okay, kita boleh satu equivalent resistor, satu equivalent circuit, kita boleh simplify dia menjadi satu circuit, okay, satu electric circuit boleh kita simplify kepada satu equivalent circuit. But kalau dalam satu ini kalau kita tengok ini case dia apabila kita memiliki satu power supply, okay, satu supply. Kalau kita tengok satu supply, right? Kalau kita ada case yang mana kita mempunyai dua supply, for example like this, right? Ataupun lebih, tiga supply. Jadi kita tak boleh nak easily convert it into an equivalent circuit. So what can we do is we use the Kirchhoff rule. Okay, dalam Kirchhoff rule ni dia ada dua rule yang penting, dua undang-undang dia. Undang-undang, ni macam tiga cerita tiga Abdul, ada undang-undang lah. So ini dalam Kirchhoff rule ni undang-undang dia kena ada dua. Satu junction rule and a loop rule. Apa itu junction rule? So junction rule say that the sum of the current at any junction must be zero. So this called a statement of conservation of charge. Ataupun kita boleh tulis the total I must be zero. Dekat sini kita boleh tulis the sum of the current at any junction must be zero. Meaning to say that the total I at the junction must be zero. So if we can see here, ini ada junction. Okay, kalau kita tengok situ, kita ada junction. So apa yang berlaku dekat junction ni, right? Yep. Kalau kita tengok, this is for example, kita panggil ini sebagai I1. Ini I2 dan ini adalah I3. Bermaksud I1 yang masuk kepada junction, I1, dia akan sama dengan yang keluar apa? I2 dan I3. So I2 campur I3. Nampak? Bermaksud kalau 7 ampere yang masuk ke junction tersebut, yang keluar 5 campur 2. Sama dengan 7 juga. So itu yang kita katakan the total I is equal to 0. Dekat junction ni total I equal to 0. Maksud kita bawa I3 dengan I2 ke sebelah, kita akan dapat total I is equal to 0. Ataupun awak boleh tulis I in is equal to I out. Faham tak? So jadi kalau kita lihat kepada junction yang ini, okay, kat sini current, ini junction, ini junction 1, ini junction 1, ini junction 2, okay, katakanlah ini A, ini B. Jadi current, katalah masuk kat sini, current I1. So ini adalah katalah I2 dan I sini I3. Bermaksud I1 sama dengan I2 campur dengan I3. Faham tak? Jadi kalau kita masuk sini ada I3 yang keluar, I3 yang masuk kat B dan dia keluar ke sini I1, dan sini adalah I2. Sebab apa? Sebab current ni I2 ni dia mengalir macam ni kan. So kita katalah I2 mengalir macam ni. Bermaksud kalau kat sini I1 sama dengan I2 campur I3. Dekat bahagian sini. Boleh faham tak? So itu yang kita panggil sebagai junction rule. And satu lagi kita panggil sebagai loop rule. Dalam loop rule, apa dia kata? The sum of the potential difference across all the element around any closed circuit loop must be zero. Bermaksud total V must be zero. Jadi ini kena dengan statement of conservation of energy. Bermaksud kalau kita lihat kepada satu circuit ni. Okay, dalam satu circuit ni, kita ada power supply, kita ada resistor. Okay, awak tengok sini. So, kalaulah current, sekarang ni kita assume current dia bergerak ke kiri. Daripada kanan ke kiri. So, dia bergerak macam ni, naik atas. Ini current, pergerakan current. Okay, current bergerak turun bawah. So, ini current. Yang mana current dia bersamaan 2 ampere. Jadi, bila kita buat, untuk kes ni, kita ada satu
supply, which is supply positive and negative. Okay. Jadi kalau ada positif negatif, current kita tengok elektron bergerak daripada negatif ke positif. Betul tak? Kita dah bincang. Dan current elektron from move from negative to positive. Ingat. Tapi current move, current bergerak daripada negatif positif ke negatif. Move from positive to negative. Okay, ingat. Ingat, current bergerak daripada negatif, daripada positif ke negatif. But electron move from negative to positive. Jadi dalam kes ini, kita ambil, kalaulah kita tengok kepada loop rule ni. Okay, loop rule ni. Sini adalah 12 volt supply. Bila current lalu dekat perintang, apa yang berlaku? Dia kehilangan tenaga kan? Betul tak? Dia kehilangan berapa volt? Let's say kat sini sebab V is equal to IR. Jadi disebabkan IR adalah 5 ohm and I adalah 2 ohm. So kat sini adalah 10 volt. Voltage kat sini adalah 10 volt. Maksud dia kehilangan 10 volt. Bila dia lalu lagi, dia kehilangan 2 volt. Bermaksud 10 campur 2 volt ni sama tak dengan supply 12 volt. Faham tak maksud dia? Jadi kat sini loop rule bermaksud dalam ini, supply 12 volt, bila dia lalu, current lalu ke perintah, dia kehilangan 10 volt dan kehilangan 12 volt. Bermaksud total V is equal to 0 ataupun V in is equal to V out. Mana V in adalah 12 volt, dia kehilangan yang keluar 10 campur 2. Sebab ini adalah secara series. Setakat ni boleh faham tak? Boleh follow? Ada question tak dekat setakat loop rule ni? Dengan junction rule. Okay ke? Okay. Alright. Okay then. Okay, kita tengok kat sini. So untuk pengiraan, so junction rule, kita kata the sum of the current and any junction must be zero. Bermaksud total V, total I is equal to zero. Okay, bermaksud total I is equal to zero. Ataupun kita boleh tulis I in is equal to I out. Okay, ini saya lebih suka pakai I in equal to I out. Sebab apa? Sebab lagi mudah. Kalau awak nak buat opening nanti kan. Sebab in positif, out negatif kan. Jadi kalau kita tengok sini, yang masuk, okay, junction rule ni kita bagi tengah-tengah. Yang maknanya kalau nak mudah, awak tengok. Awak tengok kat sini. Okay, kat sini. Kalau nak mudah kat awak, awak kena tengok. Ini adalah junction. Junction ni kita bagi sama dengan. Mana-mana yang apa-apa current yang masuk ke junction, kita letak dia sebagai positif. Apa-apa yang dia keluar daripada junction, kita letakkan negatif. Boleh faham tak? Jadi untuk senang, kalau kita tengok yang masuk ke junction apa? I1. Yang keluar daripada junction, I2. Betul? Kejap. Kejap sekali. Yang masuk ke junction masuk, Allah. Yang masuk in, aduh, sekejap sekali ni. In ada apa? In adalah I1. Out adalah I2 dan I3. Jadi kalau kita nak tulis, yang I2 keluar dia mesti negatif. Jadi I1 tolak I2 tolak I3 is equal to 0. Ataupun kita boleh tulis I1 sama dengan I2 campur I3. Mana-mana. Tapi saya lebih selesa kalau awak tulis yang mana masuk yang in sebelah kiri, left hand side, yang out right hand side. Bermaksud yang left hand side yang masuk adalah I1. Yang keluar I2 dan campur I3. Dan kita boleh restructure the equation, kita boleh dapat macam ni. Boleh faham tak? Saya lebih selesa awak pakai macam ni. Mudah untuk awak faham left hand side, right hand side. In and out. Okay, clear eh? Jadi, so what about the loop rule? The loop rule pula dia kata the sum of the potential difference across all the element around any closed circuit loop must be zero. Meaning to say the total V is equal to zero. Maknanya, kalau kita nak tengok macam ni, bila awak nak buat loop rule, okay? Ini loop rule. Loop rule ni sangat-sangat penting. Kita letak macam ni. Yang mana-mana, the same direction as current, kita letak sebagai positif. Awak tempat dia. Same direction as current is positive. The opposite direction as current kita letak negative. Alright? Jadi, kalau kita tengok for EMF, the positive volt is apabila direction bergerak daripada positif ke negatif. Macam ni. Dia punya maksud dia begini. Kita, bila kita ada loop rule, this is the circuit. Kita ada circuit ini. Ini circuit. Then circuit kita ni, kita tengok, kita ada apa komponen? Kita ada potential,
kita ada resistor 1 dan resistor ke 2. Now, bila awak nak buat kes-kes ni, awak first kali kita kena denote dia. Yang mana? Kita tengok arah current. Arah current adalah ke atas. Okay, jadi bila arah current ni, dia bergerak daripada sini lah. Dia clockwise. Kita panggil sebagai clockwise lah. Current ni bergerak secara clockwise. Bila dia lalu kepada, first of all, kita kena lukis direction dekat perintang ni. So, perintang ni current dia arah mana? Ke kanan ni. Betul tak? Tulis ke kanan macam ni. Okay. Kita arah dia ke kanan. Awak tulis macam ni. Ke kanan. Ini adalah arah current dekat perintang. Okay. Kemudian arah current dekat perintang kedua ke kanan juga. Boleh faham? Alright. Dan kita tengok kepada perintang, kepada supply. Supply ni pula, kita ingat. Current bateri bergerak daripada positif. Current bergerak daripada positif ke negatif. Betul. Jadi untuk kes ni, memang kita faham. Current dia bergerak macam ni. Positif ke negatif kan? Dia bergerak macam ni. Alright. Dia lalu keluar. Tapi untuk kes, kita nak tentukan loop rule ni untuk mudahkan kita. Okay. Untuk kes dia, awak letukkan macam ni. Bila bateri macam ni, ini positif, ini negatif. Awak letak je direction dia macam ni. Positif ke negatif. Sebab saya nak mudahkan kerja awak. Okay. So, daripada sini positif ke negatif. So, makna arah dia mana? Arah dia ke kanan lah kan? Sebab apa? Sebab dalam supply ni positif ke negatif. Clear? Jadi, kemudian kita buat loop rule. Loop rule ni adalah kepada awak. Awak nak buat loop tu sama ada secara clockwise atau anti-clockwise. For example, kita buat clockwise. Kita buat loop dia macam ni. Ke arah clockwise. Okay? Ke arah clockwise. Macam ni. Alright. So, now. Bila kita buat clockwise, kita tengok. Clockwise ni kita mula dengan mana? Okay, let's say kita mula dekat sini. This is initial position. Initial position kita lalu clockwise. Sub kita nampak. Kita ke kiri kan? Tetapi kita tengok arah untuk potential ni tak mana. Arah yang kita lukis ni adalah ke kanan. Jadi kita tulis negatif 12 volt. Sebab apa negatif? Sebab dia berlawan. Arah loop kita berlawan dengan arah dalam supply yang kita tanda ni tadi. Clear. Dan kita pusing, kita tengok mana lagi kita jumpa. Nampak kita jumpa komponen yang kedua. Komponen kedua adalah perintang. Kita punya arah loop ni yang kita lukis ni sama tak dengan direction yang arah current dalam dekat dalam perintang? Sama. Jadi dia akan jadi positif. Positif I, sebab V is equal to IR. Jadi I darab dengan R, which is kalau kat sini adalah 2 darabkan dengan 5 ohm. Betul tak? Okay. Kemudian kita jalan lagi loop. Kita nampak komponen ketiga. Komponen ketiga sama tak dengan direction arah current dalam perintang? Sama. Dia akan jadi positif. So positif I, R untuk kedua. Di I R pertama, R kedua. Jadi I, kalau kita tengok, kita substitute 2 darab dengan 1. So kita dapat berapa? Kalau kita kira 12, negatif 12 volt, campurkan dengan 10, campurkan dengan 2. So kita akan dapat apa? Kita dapatkan 0. So this is what we call as the loop rule. Maknanya dia follow dia punya concept of loop rule. Maknanya total V dalam satu loop rule ni adalah sama dengan kosong. Follow? Ada soalan setakat ini? Ada? Tak ada? Kita tengok example seterusnya. Okay, kita buka example, kita tengok yang seterusnya. So kalau kita tengok kat sini, kita ada satu circuit, kita ada circuit macam ni. Okay, yang mana circuit ni dia ada berapa loop? Dia ada dua loop. Sebab apa? Sebab ini kita tengok ini satu loop yang atas dan loop yang bawah. Okay. So apa yang kita boleh buat? First kita tengok. Kita kena set. Kita ada junction A dan junction B. First of all, kita kena tentukan what kita follow. First kali kita kena buat gunakan junction rule. What is junction rule? Junction rule total I is equal to 0. Jadi untuk memudahkan kat awak, awak tengok sini. Current dia dah tentukan. Dia dah tulis lah. Current dia dah tunjuk dah arah current ke kiri. Yang ni ke arah ke atas. Ini ke atas dan ni ke kiri. Jadi untuk memudahkan kat awak, apa? In sama dengan out. In apa? Yang in kat yang siapa? I1 campur dengan I2. Sebab yang masuk I1 dan I2. Yang keluar adalah I3. Jadi, so I1 campur I2 is campur tolak I3 is equal to 0. So, this is the junction rule dekat A. Kalau kita nak confirm kan, kita boleh tengok dekat B. Betul tak? Kalau kat B pula, sama dekat junction B. Yang masuk apa? Yang masuk adalah I3. Yang keluar adalah I2 dan I1. Campur I1. Jadi kalau kita restructure, kita boleh tulis I1 campur I2 tolak I3 is equal to 0. Sama dengan atas ni. Faham tak? Nampak sama kan?
So junction A dengan junction B sama loop ruler. So junction ruler. Okay, clear. Now we are moving to the next, which is the loop rule. Loop rule ni kita kena tengok. Kita ada dua loop. First of all, saya cakap tadi, kita kena lukis direction of current dekat setiap bahagian, setiap komponen. So kita tengok komponen ada apa? V2. V2 positif ke negatif? Mana arah dia? Arah dia ke kanan. Okay. Lepas tu pula, dalam R2, arah current ni ke mana? Arah current R2 adalah ke kiri. Betul. Dengan R3 pula, arah current dia ke kanan. Kemudian V1. V1 arah current dia ke kanan. Betul. R2 arah current dia adalah ke kiri. Faham? Nampak ni? Then kita buat loop. Kita ambil loop pertama dulu. Loop pertama kita jumpa, katalah kita jumpa, kita start dengan R3. So bermaksud I3, R3. Positif or negatif? Sebab kita nak buat dia arah clockwise. Clockwise, arah ke kanan. So sebabkan arah kita, loop kita sama dengan arah current dalam perintang, kita berjadikan dia sebagai positif. Dan kita pusing ke bawah. Sub kita jumpa V2. V2 pula dia lawan arah dengan loop kita. So kita letak negatif. Negatif V2. Kita jalan lagi, kita jumpa komponen apa? Kita jumpa komponen R2. I2, R2. Sebab dia follow direction loop kita, kita letak positif. Pusing lagi, ada tak lagi komponen? Tak ada komponen. Sudah habis sama dengan 0. Boleh faham tak? Jadi sebab itulah kalau kita tengok, kita akan dapat yang ini. Loop 1. Sama tak dengan ini? Okay. Kita tengok kepada loop kedua pula. Bila loop kedua, kita start dekat sini. Dekat direction of yang V2 ni. Kita nampak direction kita, loop kita, kita buat still buat clockwise juga. Clockwise. Kita buat direction dekat sini, ke kanan. So sama tak dengan direction dalam V2? Sama. Jadi kita tulis potential V2. Tulis positif. Pusing bawah. Lalu pula V1. Alamak, V1 pula dia lawan. So tolak dengan V1. Pusing lagi. Lalu R1. Yang R1, I1. Sebab V sama dengan IR kan. Jadi ini adalah R2 sama dengan V2, I2, R2. Tetapi dia berlawan arah. So kita letak dia negatif. So kita akan dapat dia jalan lagi sama habis. Sama dengan kosong. So dapatlah dia punya value kat sini. Jadi kita dapatlah dia punya persamaan macam kat bawah ni. Okay. Cakap ni boleh follow? Boleh. Faham tak? Clear? Ada soalan? Tak ada soalan. Okay. Now, kita pergi kepada example dia. Exercise. Okay. Consider the electric circuit shown. Okay. Alamak. Oh, ni electric circuit shown. Okay. So, lama. Okay. Tak apa. Saya terlupa nak ni tunjukkan gambar circuit. Okay. Consider the electric shown. Write down the Kirchhoff rule junction at junction C. Okay, write down the Kirchhoff rule loop for A, B, C, F, A. Sekarang-sekarang dan nak kira current 1, 2 dengan 3. So basically kita ada satu circuit macam ni. Kita ada circuit macam ni. Dia bagi nilai perintang. Okay, sekian-sekian. So, apa kita nak buat? So let's say first kita jumpa macam ni kan. Awak boleh tulis. Let's say ini adalah. Let's say kita namakan dia sebagai. Ini adalah sebagai. Let's say untuk memudahkan kita. Kita tulis ni V1. Ini V2 memudahkan kita. Then sini adalah R1. Kita boleh denote ni sebagai R2. Okay. Tidak, senang. Saya tukar sini. Jadi senang nak baca. Sini R1. Sama dengan 300 ohm. R2 dan ni sebagai saya namakan sebagai R3. Untuk kita mudahkan. Right. Jadi kalau kita tengok first of all, bila kita jumpa circuit, kita lukis dulu direction. So kita tengok sini I1. Ini adalah current yang diberi I1. Kita pergi. I1 bermaksud kalau yang dekat R3 ni mana arah I1 dia? I1 dia ke kanan. Faham tak? Sebab current bergerak, ini I1 juga. Okay. I1 ke kanan. Okay. Kemudian nampak apa? Kemudian kat sini. Dalam kita punya EMF ada positif dengan negatif. Kita tulis macam mana? Sebab ada positif kat kanan kan? Kita tulis macam ni. Dia punya direction ke kanan ke kiri. Okay. Dari kanan ke kiri. Then kita pergi kepada yang perintang kedua. Perintang kedua, I2 adalah ke kanan. Maknanya dalam daripada line sini, dalam satu line ni, I2 ke kanan. Jadi bermaksud dalam kes ni, yang melalui perintang kedua adalah I2 ke kanan. Dalam V2 ni pula, dia daripada kanan ke kiri sini. Kita tengok pula I3.
I3 bermaksud I3 daripada sini dia bergerak ke sini ke kiri. Maksudnya dia clockwise. Bermaksud kalau yang lalu kat sini adalah I3. Lalu R3 adalah I3. Yang itu ke kiri. Soalan dia, dia suruh kita cari junction rule at point C. So kat sini C. Okay. First untuk memudahkan kita tulis in sama dengan out. So bermaksud kalau nak tulis in sama dengan out, yang masuk apa? Yang masuk I1. Yang masuk lagi apa? I2. Campur dengan I2. I1 campur I2. Sama dengan yang keluar lah I3. Jadi kita restructure, kita akan pada I1 campur I2 tolak I3 is equal to 0. Boleh faham? Now write down the Kirchhoff loop rule for loop A, B, C, F, A. A, B, C, F, A. Jadi kita nak buat yang atas. So kita buat, for example, kita ambil dia secara clockwise. Okay. First kita start dekat sini. Okay, kita nampak kat sini. Kita start. Kita jumpa. Apa? Kita jumpa I1 R1. Disebabkan dia follow direction loop kita, kita letak positif. Okay. Okay, faham kat sini? Then kita pergi pula. Jalan lagi loop rule. Kita jumpa R2. Disebabkan R2 pula, kita tengok. V sama dengan IR. I2, R2. Dan kita tengok pula. Direction dia. A berlawan. Disebabkan berlawan, kita letaklah negatif. Okay. Dan jalan lagi. Kita jumpa supply. Kita jumpa MF. V2. Dan kita tengok direction dia follow sama. Sama direction dengan loop kita. So kita letak tambah. Tambah V2. Okay. Kita pusing lagi. Naik atas. Kita jumpa V1. Yang mana kita tengok direction dia lawan dengan arah loop kita. So kita letak tolak V1. Pusing lagi. Okay, habis sampai. So kita tutup dia. Sama dengan kosong. Jadi kita dah ada kat sini, dia dah ada value. So what we can do is we just substitute all the value inside the equation. So we get I1 adalah sama dengan tak tahu. Tak tahu I1 berapa. So kita tanya dia R saja. So dapat 300 I1. Tolak dengan R2 adalah 200 I2. V2 sebab campur dengan V2 adalah sama dengan 9 volt. Dan V1 tolak dengan 12 volt. Kita dapat apa? Jadi since dalam bila awak nak buat satu equation, pastikan setiap parameter berada di sebelah kiri, the value ni awak letak belah kanan. Jadi kita boleh buat 300 I1 tolak dengan 200 I2 sama dengan 9 tolak 12 jadi negatif 3. Negatif 3 bawa sebelah kanan akan jadi positif 3. Boleh faham kat sini? Clear? Setakat ni boleh follow ke tak? Boleh. Alright. Dan kita pergi kepada yang kedua pula. Write down the Kirchhoff rule for loop B, C, D, E, F, C. Yang ni bawah. So kita start dekat sini. Dekat R2. Okay, kita nampak. Oh, dia follow direction of I2. Apa kita boleh buat tulis? Positif I2 R2. Then kita pusing lagi. Jalan ke bawah. Kita jumpa R3. Jumpa R3 follow direction dia. Jadi apa kita boleh buat? Kita boleh tambah. I3. R3. Jalan lagi. Dan jumpa V2. V2 pula dia berlawan. Nampak kat atas ni. Dia berlawan. So kita letak negatif. Negatif V2. Jalan lagi. Okay, habis. So is equal to 0. Now kita masuk. I2 adalah tak tahu. R2 adalah 200. 200 I2 campurkan dengan 100 I3 tolak dengan 9. So kita akan dapat kosong. Jadi kita susun dia. 200 I2 campur 100 I3 is equal to 9. Dapat. So now, they ask us to calculate all the current I1, I2 and I3. So what can we do is, kita guna kaedah matrix. So that's why lah important untuk kita tulis equation yang ni. So this is equation 1. This is equation 2. And this is become equation 3. Because we have a 3 parameter, unknown parameter, which is I1, I2 dengan I3.
since we have three unknown parameter, we must have three equation. That's why lah kita kena guna junction rule and the loop rule. Faham tak? So dekat junction rule sini kita dapat I1 campur I2 tolak I3 sama dengan 0. Sini 300I tolak 200 dapat I tolak sama dengan 3 dan ni 200I yang ni sekarang-sekan dapat 9. Jadi macam mana kita nak selesaikan dia? So you all belajar dah mathematics. Okay, you all belajar mathematics very well. Right? Dengan siapa? Doktor pun ngajar korang ni? Doktor Izzat dia? Kan? Siapa? Siapa mengajar korang matematik? Dr. Ashraf. Saya mengajar Dr. Ashraf. Dr. Ashraf. Ya, benar. Dr. Ashraf. So, Dr. Ashraf dah ajar korang dengan cara yang baik. Jadi, apa yang korang boleh pakai? Tulis dalam matrix. Okay. So, kita tengok equation 1, 2, 3. Sebab tu saya kata, saya letakkan parameter ni sebelah kiri. Dan saya letakkan value sebelah kanan. Sebab apa? First kali kita tulis parameter yang pertama. Okay, kat sini saya nak padam sikit yang ni. Okay. Yang ni saya dah habis kat sini. Saya nak guna ruang sikit. Okay, boleh follow kan? Boleh nampak kan? Okay, so saya guna ruang kat bawah ni. Okay, saya guna ruang bawah ni. Jadi, kita tengok yang pertama. First, equation pertama. I1 campur I2 tolak I3. Kita boleh tulis 1, 1, negatif 1. Which is kita boleh buat 3 kali 3. Yang ni akan jadi I1, I2, I3. Ni equation. Ini persamaan dia. Which is sama dengan 0. Bermaksud 1 darab dengan I1. Betul tak? Ni 1 darab dengan I2. Dan negatif 1 darab I3. So dapatlah equation I1 campur I2 tolak I3 sama dengan 0. Dan kita pergi kepada persamaan kedua. 300 I1. Persamaan 300 I1 dengan negatif 200. So negatif 200. Dia ni 0. So sama dengan 3. Boleh nampak sini? So negatif 300 I1 tolak 200 I2 campur 0 I3. Maksudnya 0 lah kan? I3 tak ada kat sini. I3 is 0. Is equal to 3. Yang ketiga pula ada I1. I1 tak ada. So I1 akan jadi 0. So ni akan jadi 200 I1 dan sini akan jadi 100. So akan jadi 9. Clear ke kat sini? Sini okey. Boleh faham? Boleh tak? Okey. Jadi untuk memudahkan awak, saya tak nak awak guna lah. Kita bila kita buat calculation, kita tak nak awak buang masa. Eh, bila awak buat matematik, this is matematik, you are not evaluating your matematik. You are evaluating your understanding in physics. Alright, the mathematics is mathematics. The most important thing is the physics itself. So, apa yang perlu kita buat adalah awak kena, saya nak ajar awak menyenangkan kerja awak. So, bila awak buat soalan macam ni, calculate all the current I1, I2, I3. So first of all, awak tulis dulu dalam matrix macam ni. Okay. Then awak gunakan calculator. Gunakan calculator awak. Okay, sekarang ni ambil calculator. Saya nak awak semua buka calculator. Pergi kepada calculator awak. Nampak ni. Okay, alright. Calculator saya pakai 570 ms. Ambil calculator 570. Right, 570. First, pergi kepada mode. Mode. Nampak tu? Dia banyak. Tekan. Awak pergi kepada mode. Tekan 3 kali. 1, 2, 3. Boleh faham? Nampak tak ada equation, matrix dengan vector. Tekan ambil yang pertama. Tekan nombor 1. Tekan nombor 1 kat sini. 1. Sekarang ni kita ada berapa unknown? Kita ada 3 unknown kan? I1, I2 dengan I3. Betul tak? Kalau kita tengok kat sebelah ni apa jadi? Sebelah ni degree. Berapa degree? Tak. Kita bukan pakai degree. Degree ni kalau awak guna equation kuadratik. Okay. So kita ada 3 unknown. So pakai saja 3 unknown kat sini. Tekan 3. Okay. So A1, A2, A3 sama dengan berapa tadi kan? Okay, kita balik kepada kita punya
soalan dalam matrix tadi. Okay, kita tengok yang atas ni. Ini adalah A1, ini akan jadi A2, ini akan jadi A3. Faham tak? So kita masukkan A1, A2, A3, dan ni adalah kita punya berapa kan? C, A, B, A1, A2, A3. Saya rasa A1, B1, C1, D1 kot asal saya nanti. Okay, jadi ni satu, satu, negatif satu, kosong. Betul tak? So kita tulis balik. Kita try. Okay. A1 adalah siapa? Satu. Betul, satu. Sudutkan satu. Nampak ke? Boleh nampak tak ni? Nampak. Okay, satu. Tekan satu dan awak tekan sama dengan. Kemudian dia tangannya B1. B1 tadi bilang satu juga kan? Satu. Sama dengan. C1 adalah negatif satu. Negatif satu. Sama dengan. Dan juga D1 adalah sama dengan kosong. Tak kosong. Kosong. Sama dengan. So dia masuk pula A2. A2 ni berdalah apa? Balik kepada kita punya soal ni. A2 kita adalah yang ni. 300. Kemudian B2 adalah negatif 200. C2 kosong dan 3. So ingat. 300. Negatif 200. Kosong dan 3. Boleh faham? So. Masukkan A2 adalah 300. 300. Sama dengan. Kemudian berapa? Negatif 200 kan? Negatif 200. Sama dengan. Kena C3. C2 adalah kosong. D berapa? D saya tak ingat pula. D adalah sama dengan 3. Okay. 3. D adalah 3. Sama dengan. Okay. Sekarang dia masuk A3 pula. A3. Pergi pada sebelah. A3 sama dengan bawah ni. Kosong. Ni B3. 200, 100. Okay. So ingat. Kosong, 200, 100, 9. Okay. Kita masukkan. A3 lah kosong. Alamak berapa tu ni? 200. 100. 100. Dan juga D berapa? 9. Okay. Nampak? X sama dengan. Follow tak ni? X sama dengan 0.024. Okay. Maksud 0.024. 0.0245. Okay. Okay, 0.0245. Okay, ingat. X ni adalah I1. Bermaksud sini, I1 ni dekat dengan calculator tulis X. I2 tulis Y. I3 adalah Z. Jadi, I1 adalah sama dengan. Jadi, kalau kita tulis. So, awak tulis kat sini from. Bukan from. Okay, awak tulis kat sini. Using calculator. I1 sama dengan 0.0225 apa tu? 0.0245. Betul? Ampere. Sebab dia current kan. So dapat 0.0245. Ini adalah X. Now, awak tekan lagi. Tekan dekat sini. Tekan sama dengan. Bila awak tekan sama dengan, dia akan jadi Y. Y bersamaan 0.0218. Ini adalah I2. 0.0218. So I2 0.0218 ampere. Okay. Dan pergi kepada lagi satu last. Pergi sama dengan
dapat nilai Z. Z bersamaan 0.0463, which is I3. 64 ampere. Okay, 0.04636. So 0.0464 lah. Right? Okay. Boleh faham ni kat sini? Ada soalan kat sini? Tak ada. Okay. So inilah jawapan kita. Inilah jawapan dia. So kita dapat lah. Calculate I1, I2 dengan I3. So kalau kita tengok jawapan dia betul ke tak, kita tengok next example. Okay, yang ni sebab saya pecahkan satu-satu. Saya nak buat secara matrik kan. Saya tak nak peningkan kepala awak. Jadi kita tengok tadi I1 adalah 0.024. 0.024, betul. Kalau I2 adalah 0.022. 0.022, betul. Dan I3 adalah 0.046. 0.046. Nampak? Sama. Alright. So ini kata-kata using calculator kita dapat guna ni keadaan ni. Okay. So saya tak nak awak buang masa guna matrix. Matrix ni is the way yang awak kena pakai. Awak kena faham dalam mathematics, but we are not evaluate your mathematics. We are evaluating your physics. So that's why bila kalau keluar soalan macam ni, guna kaedah macam ni. First of all, buat kaedah matrix dulu. Kemudian tulis using calculator, kita dapat I1 berapa, I2 berapa, I3 berapa. Ini sometimes, ini soalan kalau kita buat dapatkan nilai I. Sometimes soalan dia boleh tanya. Dia suruh cari, dia bagi nilai current, dia suruh awak cari nilai R pula. R1 berapa? Sometimes dia suruh cari, dia tak bagi nilai ni, dia suruh kita cari what is the value of V1. Berapa V1? Kan? But if we understand the concept, we can calculate any value yang dia nak. Sama ada R1, R2, current ke. Alright? And if dalam soalan dia tidak bagi direction of current. Kalau kat sini soalan ni dia dah bagi direction of current. Tapi kalau dalam soalan dia tak bagi, awak boleh assume the direction of current. Any direction, we can assume it. It will not give you a wrong answer. Okay, boleh faham kat sini? Ada soalan setakat ni? Tak payah tunjuk cara, okay, kiranya tak payah tunjuklah cara solve cari nilai I1, I2. Yes, tak perlu. Alright. So basically, bila kalau like exam, kita akan tanya, kita akan kata apa? Dia, soalan macam ni selalunya 4 markah. First, kita tanya awak. Yang ni satu markah selalunya. And kalau awak dapatkan kira semua ni, dapat satu markah. So, 4 markah. Boleh faham tak? So, ini sebab itu persamaan, bila menulis persamaan, mesti kena tulis persamaan dengan betul. So, that's why very important untuk rule, untuk junction rule dengan Kirchhoff rule. Sebab junction rule dengan Kirchhoff rule akan bagi value ni. Akan bagi persamaan yang betul. Bila bagi persamaan yang betul, kita masuk dalam calculator, kita akan dapat value of current yang betul. Alright, ada soalan lagi setakat ini? Okay, tak ada. Okay. So ini Western Bridge ni tak perlu sebab ini awak just kata apa information je. Awak akan belajar benda ni dekat degree. Okay, yang ni pada saya is tak perlu, just kata apa information. Tapi pada saya tak perlu untuk kita explain kat awak dan awak boleh belajar kat degree. Okay, habis. Itu saja. Alright. Ada soalan setakat ini berkaitan dengan Kirchhoff rule? Itu yang paling penting. Sebab tu saya nak ada. Saya nak buat kelas malam ni sikit. Apa, kejap. Sebab saya nak bagi awak